Dia macam power steering pump kan. Dia ada plate bilah kan. Ha, dia bin, pakai bin. Ah, pakai bin. Ha. Betul, pakai bin. Nama pun lupa dah. So dalam ni oil pump? Pakar tu, dia ambil auto look. So biasanya oil pump dia kat sini lah. Pang-pang je saja sini. Ha, ni oil pump dia. Kalau nak buka, boleh buka tengok lah. Kalau kata selalu buka. Kalau nak buka tengok, boleh buka tengok lah belakang ni. Ha, nak buka, jom buka lu. Dah buka lu, baru kita... ni. Buka pun sarap. Jadi pin. So ini dia punya pressure release lah, macam biasa. Okay, ni bentuk oil pump dalam gearbox Prius. Ni pressure release tepi. Boleh tekan tengah bola ni. Bola ni. Ada bobbing, ada spring kat dalam. Ada spring, belanja. Sharp. Sharp ni sharp. Sharp. Sini ni boleh. Sedut. Dia masuk yang mana? Masuk yang besar kan? Masih yang besar. Yang keluar ni kecil. Keluar yang kecil sebab ni ada pressure control. Yang kecil. Sebab dia tak center. Kalau nak senang center sebab kan dia akan center kat sini kan. Kalau nak senang tahu center dia, nak tengok cara dia pusing. Oh. Ni bawah lah. So biasanya lah yang ni takkan berpusing. Dia tak ada marking kan? Dia tak ada marking, dia tak ada marking. Sebab kita akan centerkan dia je lah. Balik, tak ada masalah. Tak ada masalah. Kalau yang ni lah tak ada masalah lah. Kalau oil pump lain mungkin ada lah kot. Ada marking. Kenapa nak pelamin? Kan? Biasanya macam ni lah. Dia akan pusing. Masuk. Pump. Nampak? Dia tolak. Tolak ni jap. Oh, dia dia tolak kat sini, dia tolak. Ha. Dot tu. Yang dot tu biasa alignment dot. Ha, masuk pressure dia keluar. Masuk pressure dia keluar. So dia berpusing pada kadar pusingan enjin lah. Baru nampak ada o-ring lah. Ha, ni ada o-ring. Benoli lah. Yeah. Yes. So, yes. So, dia, so yang ni, dia ala pressure. Benoli. Dia akan pusing lah. Yelah. Ha, ni masuk kan? Kalau belah atas ni masuk. Ha, ni masuk. Perbezaan tekanan. Oh, ni masuk. Ha, ni masuk. Masuk dia. Ni keluar? Ha, ni keluar. Keluar ikut ni lah. Keluar ikut ni. Ha. Apa ni? Kan pressure, dia ada pressure release. Ni apa ni? Oil pressure relief. Tak, ini ni kira untuk check pressure. Okay. Yang tepi ni untuk check pressure. Dia cukup pressure ke tak? Ni untuk check pressure. Yang ni lah pressure control valve. Kalau tak cap tu. Betul. Nak tadi buka ke? Belanja je dengan spring. Ah, dia biasa belanja dengan spring ataupun bearing dia spring. Sama dengan bearing kan. Okey. Nampak apa? Si. Pin. Ada 2 pin. Ada 2 pin. Betul ya? Ada 2 pin. Ha. Okey, betul. Sini tak ada apa pun dalam dia. Boring je. Tapi tak sempat nak try ni pasang chain. Oh, chain tu sakit. Chain kalau tak ada feature tool. Dia punya steel. Okey, dia macam ni lah. Steam buka, tak buang lah. Tengok ni. Sekejap eh. Habis ni. Ini pernah tengok tak? Tak biasa. Sama? Oil pump engine dengan oil pump gearbox sama? Tak. Apple lepas tak? Kena? Okey, dua phone lah. Ya. Okey, pegang seorang pegang tu. Pergi zoom sampai. Okey. Low light. Habis nampak. Benda aku tengok ni. Bila? Okay, nampak tak? Dia ada plate. Banyak plate. Dia banyak plate. Salah. Bukan salah, dia plate. Cantum. Ya, oh, dia layer. Cepat-cepat. Itu dah, layer. Okay. Macam ni lah. Kita tengok gambar lah. Sebab nak pegang saya. Nampak tak? Dia sekeping plate. Okay. So, apa yang berlaku is plate ni, dia memang besar. Tapi magnet dia duduk bentuk macam mana tau? Okey. Macam ni. Ataupun macam ni. V, bentuk V. Ni magnet, ni U, ni V. Utara, selatan. Dia sambung macam ni. Utara, selatan. So setiap satu ni dia ada utara, selatan. Sebab tu motor tu boleh pusing. Repel and attract. Macam mana? Ni utara, selatan.
Ah, biasa utara, tapi dia, yang ni dia, saya tak pastilah. Ah, ni utara selatan, utara selatan. Setiap satu dia akan berubah. Sebab kenapa? Ini akan ada minit-minit, ni ada minit-minit. So bila ni utara, ni selatan dia akan tolak. Tarik tolak. Dia. So kalau kita lerai ke, kita potong benda ni, kita akan cuba sekeping. Okay. Sebab tu magnet dia tak rasa dekat sub, tak rasa dekat tengah ni. So magnet dia duduk kat sini je. Tak rasa. Sini boleh. Belatas. Ah, belatas ni. Tak. Ni tengok tepi ni ya. Okey, sini. Okey, sana tak ada kan? Sini dah ada. Tarik. Dia tarik susu. Pegang kuat-kuat. Okey, tarik susu. Ni tak ada. Tak ada. Tak. Kat sini ada. Nampak? Dia menolak. Kesi main dia dalam ni kosong ni. Ya, yeah, dalam ni kosong. Dia plate tadi, plate kosong ah, plate kosong ah. Potong. Nak potong boleh. Siapa nak bayar gebok? Ya. Boleh. Cin, boleh. Okey. Ini pin dia. Okay. So kalau macam ni, ini masuk. Ah, ini masuklah terus. Betul kan? Ha. Ah, so banyak betul. Ini belah atas. Jangan masuk. Ini masuklah. Kita semua nak tahu arah dia. Position dia. Yang atas. So seorang angkat. Okay. Ah, sebelum angkat masukkan ni dulu. Ini belah belakang tu. Balikkan. Cin, hati-hati dengan tangan. Tak ada marking Pegang tak ada marking. Tangan. Cin, pegang atas tak masuk. Tangan lepas. Jangan kita duduk. Dia naik tu. Nampak? Dia automatik dia floating. Power Cin. Okey, tak apa. Sama-sama tolong Cin. Cuma berat ni. Eh, Cin kuat. Buat. Baik. Macam-macam. Okey. Tangan jaga. Tangan jaga. Mereka kata apa? Pasang balik. Pasang balik. Ah, ada. Ada. 13. Stop. 13.1. Full. Full. 13.1 ohm. Tak ada. Tengah dengan ujung. Tengah dengan ujung. Dia ada. Dia ada 5. Okey, siapa? Apa ni? Voltage. Saya pusing. Voltage. Ayuh. Nampak? Tak perlu hold pun. Just nak check lah. Ha. Nak tahu ada bacaan. Nak tahu ada bacaan ke tak. Goyang. Bagi gigi dia akan ngam. Mana nampak? Kita goyang, perap dia akan jatuh. Planetary jangan sekali-kali ketuk. Planetary gear jangan sekali-kali ketuk. Ha, try. Siapa nak try, jom.
Siapa tak pernah buat gearbox memang tak biasa dengan benda ni. Kalau Laupan punya buat Laupan buat dia letak saja. Dia letak tak masuk. Tak masuk. Dia letak saja dia jatuh sendiri. Tak payah gegegegeg. Okey, Laupan ah. Laupan ah. Ha Laupan tak letak. Bunyi buat sendiri. Okey, Fit jam masuk. Sebab plunge. Ha, dia kena pusing goyang. Oh, ni susah, malam pun susah tengok ni. Tengok sengit. Dia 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 sengit. Tak tak? Okay. Sprint balik. Alih. Gambar semalam mana? Gambar semalam. Gambar. Ah, okey, macam tu. Ni kena berakang. Eh, sini situ. Bukan ni, Zin. Sini. Balik. Sini. Bukan. Ah, betul lah? Betul. Sini ya? Betul. Sini betul? Betul lah. Ni kat sini. Ah, ni. Betul. Sini. Sebab. Sini. Jangan. Ah, ni. Okay. So, dalam sini. Tu dia punya spring tak masuk. Set. Ni masuk macam mana? Tu ya? Betul lah. Betul lah? Okay. Saya tak apa yang ni. Ambulin dulu. Spring. Spring dia. Kena guna skor tak silap kan? Spring ni akan lock satu tempat. Spring akan lock satu tempat. Ha, biasa spring akan lock satu tempat. Satu lagi bos ni kan, tarik nanti. Sekejap. Pun jatuh. Spring sentiasa tekan. Sentiasa tekan, sentiasa tension. Kau masuk, batuk masuk. Masuk lah. Masuk skru dah. Tak skru? Ni mana skru? Dia batang je. Slot saja. Tak betul. Spring. Spring tu kat dalam kot. Spring ada satu tempat. Dia ada tempat lock dia. Buka balik ni. Dia masuk spring macam ni. Dia akan terbuka kan. Gambar. Mana gambar? Belah tu. Belah. Kan. Ding. Belakang ni. Din. Kena gang ke? Kena. Itu dah. Oh, tak guna main. Okey. 12. Betul. Wow. Plus spin nampak? Dia lock dua-dua dah. Dia lock dua-dua. Okey, tekan. Okey, dah bagi? Dah bagi? Test. Betul nak bagi eh? Okay, so setiap kali lepas kita pasang benda ni, kita akan test. Letak GOP. Betul? Dah lock. So kereta tak jalan. Ni parking kan? Alias mana? Ni kan? Haa, motor. Kita boleh buka. Dia guna motor. Kita boleh buka, dia guna motor. So kita main kat sini lah. Main kat batang ni. Risk. Kita tak boleh unlock dia masa kita buat pemasangan. Tapi kita boleh test. Tapi susah nak masuk. Susah nak masuk. Komponen lain tu. Memang kalau ikutkan manual mana-mana gearbox pun, imbiter switch dia ada pin. Okay. Pin tu duduk kat end. Next. End.